Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam episod yang seterusnya, iaitu prinsip asas multimedia. Audiovisual. Audiovisual ialah bunyi atau muzik yang dapat menimbulkan rangsangan dan berkesan untuk menarik perhatian pengguna. Misalnya, kesan bunyi yang ringkas dapat menarik perhatian khalayak sastera. Video juga merupakan cara yang berkesan bagi menyampaikan maklumat yang gagal ditangani oleh media lain. Unsur video dalam multimedia membawa satu perubahan yang besar dalam kaedah pengaliran maklumat. Kebanyakan video mampu membawa unsur menyerupai keadaan sebenar. Penggunaan audiovisual dalam persembahan multimedia interaktif sewajarnya mengambil kira perkara-perkara berikut, seperti audiovisual yang digunakan dapat berdiri sendiri atau sebagai penyokong kepada teks, grafik dan animasi. Secara umumnya, audiovisual merupakan media yang mempunyai unsur suara yang boleh didengari serta juga unsur gambar yang boleh dilihat. Dalam pembelajaran kita, penekanan terhadap audio atau bunyi diperlihatkan melalui bunyi-bunyian atau sebarang bentuk muzik yang dapat menimbulkan kesan rangsangan. Audio dalam sesuatu sistem multimedia boleh merujuk kepada pelbagai jenis seperti rakaman suara, suara latar, muzik, kesan khas audio dan sebagainya. Mari kita lihat contoh yang dipaparkan. Audio yang dipaparkan ialah berkaitan bunyi. Paparan yang ditunjukkan tadi ialah audio bunyi ombak dan kicauan burung. Manakala visual pula gambar pantai dan burung. Cikgu pasti pelajar semua dapat memahami bagaimana elemen audiovisual diterapkan dalam setiap persembahan multimedia. Paparan itu tadi menunjukkan keselarasan antara audio dan visual yang ditunjukkan. Audiovisual yang digunakan mestilah dipilih dengan baik dan disesuaikan mengikut keperluan. Hal ini memastikan audiovisual yang digunakan berfungsi serta mempunyai tujuan dalam persembahan multimedia interaktif yang dibina. Video yang dihasilkan juga akan menghasilkan kesan apresiasi yang mendalam kepada khalayak yang menyaksikan persembahan tersebut. Pemilihan audiovisual mestilah bersesuaian untuk memastikan audiovisual itu tidak menimbulkan kekeliruan dan pencanggahan maklumat sebagaimana yang dinyatakan dalam teks, grafik dan animasi. Contohnya seperti paparan berikut. Bunyi audio tidak menepati visual. Maksudnya, bunyi kicauan burung murai batu dipadankan dengan visual burung terkukur. Sudah pasti kesalahan padanan audio dan visual ini menimbulkan kekeliruan. Oleh itu, audio visual tersebut mestilah seiring dengan elemen-elemen multimedia yang lain dan tidak mengganggu atau menjejaskan keseluruhan persembahan multimedia itu sendiri. Tambahan pula, bunyi juga berfungsi untuk meneguhkan mesej, menentukan keadaan fikiran atau perasaan seseorang dan berperanan untuk menarik perhatian atau menghidupkan suasana penonton. Bunyi perlu mempunyai kesesuaian. Harus diingatkan, bunyi audio yang bising akan menyebabkan gangguan timbul dan mengganggu maklumat yang hendak disampaikan. Dalam membuat pemilihan audiovisual, kesesuaian penggunaan elemen tersebut dalam konteks untuk mempersembahkan bahan sastera perlulah mempunyai beberapa kriteria atau ciri-ciri khusus. Antaranya ialah pemilihan dari segi kesan penghayatan, tempoh masa, jenis audiovisual yang dipilih, tidak menimbulkan kekeliruan dan bebas unsur sensitiviti masyarakat, sesuai dan memberi kesan penghayatan. Audio yang berkesan akan dapat memberikan penghayatan terhadap persembahan multimedia yang menggunakan bahan-bahan sastera. Merupakan ciri yang paling utama dan harus diberi penekanan. Muzik yang digunakan dalam setiap persembahan dijadikan sebagai iringan persembahan multimedia sama ada pada elemen teks atau pada elemen grafik. Jika muzik yang digunakan tidak sesuai, tentu ianya akan menyebabkan persembahan menjadi kurang menarik dan kelihatan agak pelik serta menimbulkan kejanggalan. Masalah ini sudah tentu akan memberikan kesan yang tidak konsisten pada setiap persembahan tersebut. Mari kita lihat bagaimana pemilihan audio yang sesuai dengan elemen teks dan grafik. Contoh itu tadi merupakan instrumental atau bunyi audio yang mengasyikkan, digunakan sebagai muzik latar bagi persembahan multimedia untuk memberi suatu bentuk gambaran pemandangan yang indah, sebagaimana yang digambarkan dalam puisi tradisional Talibun, Keindahan dan Kemakmuran Negeri. Cuba kita bayangkan jika muzik instrumental yang digunakan adalah muzik rancak dan laju. Sudah tentu akan menyebabkan percanggahan maklumat dan menimbulkan kekeliruan terhadap bahan sastera yang digunakan. Sehingga kan khalayak tidak dapat menghayati perjalanan cerita yang hendak disampaikan. Ciri kedua pula ialah tempoh masa yang dipaparkan dan kemampuan aplikasi. Tidak terlalu lama atau pendek juga turut memainkan peranan dalam penggunaan audio dalam persembahan multimedia. Jangka waktu atau durasi muzik yang digunakan perlu diselaraskan dengan paparan dalam persembahan multimedia. Jika sebaliknya atau terlalu pantas akan mengakibatkan persembahan sukar untuk dihayati. Pelajar-pelajar disarankan agar teliti dalam mengubah durasi masa audio yang ingin dimasukkan dalam persembahan. Ketepatan audio dengan elemen-elemen lain seperti teks, grafik, animasi perlulah konsisten. Jenis atau genre audiovisual yang digunakan terpilih. Pemilihan jenis audiovisual seharusnya mudah diselenggarakan. Muzik atau bunyi-bunyian hendaklah digunakan dalam persembahan sewajarnya mudah untuk dikendalikan, disunting, dimuat turun serta boleh diaplikasikan pada persembahan tanpa sebarang kerumitan. Jika tidak, ini akan menyebabkan audio yang digunakan akan mengalami masalah dari segi kualitinya. Seterusnya mengganggu persembahan multimedia itu sendiri. Tidak menimbulkan kekeliruan juga merupakan pertimbangan yang perlu diberi perhatian apabila hendak menggunakan audio dalam persembahan multimedia. Audio yang hendak diaplikasikan sama ada muzik atau bunyi-bunyian hendaklah sesuai dengan paparan yang hendak dipaparkan. Kekeliruan yang wujud sudah pasti akan menimbulkan percanggahan fakta serta mengelirukan khalayak. Contohnya dalam hikayat Pelanduk Jenaka. Jika grafik menunjukkan dialog antara Tuan Syekh Alamdin Rimba dan Sambadak pada halaman 83 buku Permata Sastera. Rakaman suara perlulah menunjukkan perbezaan suara atau intonasinya. Ini disebabkan watak yang berbeza-beza. Rakaman suara yang dilakukan perlulah disesuaikan dengan pewatakan setiap watak supaya tidak menimbulkan kecelaruan. Manakala pemilihan muzik dapat menimbulkan perasaan ingin tahu khalayak. Situasi sebegini menyebabkan khalayak terus menonton persembahan sehingga ternanti-nanti paparan seterusnya. Tanpa muzik tersebut, sudah tentu paparan akan menjadi hamba dan kurang menarik perhatian. Mari kita lihat bagaimana contoh elemen audio dimasukkan ke dalam persembahan multimedia Kisah Bermula di Bukit Siguntang pada halaman 19 buku Sulalatus Salatin. Hasilnya, melalui persembahan audio tersebut dapat mewujudkan unsur-unsur suspens serta membangkitkan perasaan ingin tahu khalayak. Oleh itu, pemilihan audio yang sesuai dengan persembahan sewajarnya perlu disunting mengikut kesesuaian penggunaannya. Jika audio yang digunakan tidak menepati kriteria, khalayak akan menjadi jemu. Persembahan multimedia menjadi hamba, sekaligus akan menjejaskan penghayatan atau apresiasi bahan sastra itu sendiri. Ciri seterusnya pula ialah audio yang dipilih tidak menyentuh isu atau budaya masyarakat. Terdapat muzik atau bunyi-bunyian yang boleh meninggalkan kesan budaya pada masyarakat tertentu. Dalam pemilihan audio, bunyian seperti ini perlulah dielakkan. Di sinilah tugas dan peranan guru amat penting dalam menilai semula audio visual yang digunakan pelajar. Penilaian dan bimbingan secara berterusan sudah pasti akan dapat membantu pelajar dalam membuat pemilihan tentang bahan yang hendak digunakan. Selain ciri-ciri atau kriteria yang disebutkan tadi, terdapat juga ciri-ciri lain seperti tempo audio, keseimbangan bunyi, mudah difahami dan pemilihan mengikut kesesuaian juga perlu dititik beratkan. Kesimpulannya, penggunaan audio dalam persembahan multimedia mampu memberi kesan yang mendalam. Namun, perlu diingatkan, audio perlu dipilih sebaik mungkin agar ianya berfungsi dan sesuai dengan persembahan multimedia. Elemen yang terakhir dalam prinsip asas multimedia ialah animasi. Animasi ialah paparan pantas susunan imej-imej seni 2D atau posisi model agar menghasilkan ilusi gerakan. Animasi ialah sejenis ilusi optik pergerakan disebabkan kejadian penerusan penglihatan dan boleh dihasilkan dan didemonstrasi dalam pelbagai cara. Kaedah persembahan animasi yang paling laris ialah sebagai program wayang gambar atau video. Namun juga terdapat cara-cara lain untuk mempersembahkan karya animasi. Dalam prinsip asas multimedia, animasi ialah pergerakan bagi sesuatu objek untuk menimbulkan kesan kepada pengguna. Animasi dalam aplikasi multimedia dapat menarik perhatian khalayak. Animasi yang mustahil atau kompleks berlaku dalam kehidupan sebenar direalisasikan dalam aplikasi tersebut. Pergerakan yang diwujudkan adalah untuk menimbulkan kesan kepada pengguna. Pergerakan tersebut boleh diaplikasi dan dilihat menerusi gabungan dengan elemen teks dan juga grafik. Untuk memberi gambaran yang dimaksudkan dengan pergerakan itu, mari kita lihat skrin yang dipaparkan ini. Pergerakan pertama, kita dapat melihat animasi ini bertukar 5 kali dalam 3 saat. Manakala pergerakan kedua pula, animasi ini akan bertukar sebanyak 5 kali 12 saat. Untuk menggunakan animasi, pelajar perlu mengenal pasti tujuan penggunaan animasi dalam sesuatu persembahan. Pada masa yang sama, pelajar juga perlu mengenal pasti animasi yang akan digunakan kerana pergerakan mungkin berlaku pada teks atau grafik. Memilih animasi yang sesuai penting kerana dapat disesuaikan dengan keperluan khalayak yang akan menikmati persembahan yang dimultimediakan. Jika golongan sasaran ialah kanak-kanak, mungkin kepelbagaian animasi dapat digunakan bagi menarik perhatian mereka. Manakala, untuk sesuatu persembahan yang bersifat rasmi seperti pembentangan kertas kerja, misalnya, animasi yang dikemukakan mungkin lebih terhad jumlahnya. Hal ini demikian kerana animasi yang dimasukkan dalam persembahan multimedia akan memberikan kesan kepada keseluruhan persembahan amnya dan kepada khalayak khususnya. Secara mudahnya, jika pelajar menggunakan aplikasi PowerPoint, animasi yang boleh dipilih mengikut kesesuaian. Mari kita lihat. Dalam menyediakan sesuatu animasi, cikgu memilih aplikasi PowerPoint untuk menyediakan sebuah persembahan. Untuk gambar pertama, cikgu menggunakan animasi Fly In. Manakala bagi gambar kedua, animasi yang digunakan ialah wheel. Apabila dipaparkan pada slide atau skrin, kita akan dapat melihat animasi itu dengan lebih jelas. Bagaimana pelajar? Cikgu harap semua memahami klip video yang cikgu tunjukkan tadi. Harus diingatkan juga, animasi ini tidak hanya terhad pada apa yang cikgu paparkan. Ianya boleh diubah atau menggunakan animasi dalam aplikasi lain mengikut kreativiti mereka yang menggunakannya. Seterusnya, sebagaimana elemen-elemen yang dibincangkan sebelum ini, penggunaan animasi dalam persembahan multimedia interaktif juga wajar mengambil kira perkara-perkara seperti memastikan animasi yang digunakan dapat berdiri sendiri. Animasi juga dapat menyokong teks atau grafik. Animasi yang digunakan mestilah bersesuaian dan mengikut keperluan persembahan multimedia tersebut. Animasi mestilah berfungsi dan mempunyai tujuan penggunaan. Animasi yang baik dapat memberikan kesan kepada persembahan multimedia yang lain. Animasi yang digunakan hendaklah tidak terlalu cepat sehinggakan maklumat yang ingin disampaikan tidak dapat dipahami oleh khalayak. Mari kita lihat carta yang diberikan. Pertimbangan atau kriteria dalam pemilihan animasi. Pertama, menarik minat khalayak. kedua, jenis animasi, ketiga, menjelaskan makna atau maksud, keempat, keselarasan atau keseragaman dengan elemen lain, lima, tempoh masa animasi, enam, menimbulkan kesan penghayatan atau apresiasi. Pertimbangan lain pula antaranya ialah lebih realistik dan tempo animasi. Menarik minat khalayak. Pergerakan yang dibutuhkan akan menimbulkan kesan kepada penggunaan. Pergerakan yang dipilih kebiasaannya akan dapat dilihat pada teks maupun grafik. Seboleh-bolehnya, tujuan pemilihan animasi ialah untuk menarik minat kerana pemilihan animasi yang bersesuaian dapat menimbulkan kesan realistik terhadap bahan yang dimediakan. Persembahan juga menjadi lebih bervariasi. Tanpa pergerakan pada teks atau grafik, sudah tentu akan menjejaskan kefahaman terhadap maklumat sastera yang cuba diketengahkan. Pergerakan merupakan unsur yang sangat penting. Dalam keadaan sebenar contohnya, kita akan cepat menyedari setiap pergerakan dengan memerhatinya dengan teliti. Sudah tentu jika animasi yang menarik digunakan dalam sesuatu persembahan multimedia akan menyebabkan khalayak mudah tertarik untuk mengikuti setiap persembahan yang dimultimediakan itu. Jenis animasi. Terdapat banyak pemilihan unsur animasi dalam aplikasi PowerPoint atau aplikasi lain. Pelajar hanya perlu memilih animasi mengikut kesesuaian bahan sastera yang hendak digunakan. Kepelbagaian jenis animasi seperti zoom in, zoom out dan sebagainya sudah tentu akan meningkatkan nilai tambah terhadap bahan atau karya sastera itu sendiri. Karya sastera yang menggunakan unsur animasi sudah tentu akan menjadi lebih menarik. Ciri ketiganya pula ialah kesesuaian animasi dalam memperjelaskan makna atau mesej. Animasi digunakan dapat menjelaskan maksud atau mesej teks sastera yang disampaikan melalui elemen-elemen lain. Animasi tersebut secara umumnya akan membantu khalayak untuk memahami keadaan, suasana atau jalan cerita sesebuah karya sastera. Mari kita lihat contoh yang dipaparkan ini. Paparan tadi menunjukkan bagaimana animasi disesuaikan dengan grafik. Penggunaan animasi seperti ini boleh menjelaskan keadaan, perasaan atau suasana yang ingin ditonjolkan. Selain itu, kreativiti juga dapat dipertingkatkan. Contohnya pergerakan grow shrink, sinonim dengan unsur kejutan atau elemen yang suspend. Pemilihan animasi dan grafik yang sesuai akan dapat memberikan kesan yang lebih mendalam terhadap bahan yang dipaparkan. Keselarasan atau keseragaman dengan elemen lain. Penggunaan unsur animasi sememangnya menjadi sokongan dalam setiap persembahan, sama ada pergerakan teks atau grafik yang dipaparkan dalam persembahan multimedia. Contohnya, dalam pergerakan animasi zoom, boleh digunakan jika bahan yang hendak digambarkan itu menunjukkan kenangan atau perkara yang lepas. Mari kita lihat paparan ini. Melalui animasi tersebut, dapat digambarkan bagaimana seorang anak mengenang kembali kasih sayang ibunya. Kesesuaian pemilihan animasi yang tepat sudah tentu akan menarik khalayak untuk menghayati paparan yang ditonjolkan. Tempoh masa animasi. Animasi yang digunakan sesuai dengan konteks pergerakan, iaitu tidak terlalu panjang atau pendek sehingga maklumat dalam teks sastera yang ingin disampaikan terjejas. penelitian dari sudut penggunaan masa atau durasi sangat penting supaya tempoh masa yang digunakan sesuai dengan konteks dan pergerakan tersebut. Menimbulkan kesan penghayatan atau apresiasi. Kesan penghayatan dapat merangsang pemikiran. Pergerakan yang menjadi pilihan dapat membawa audiens untuk menghayati persembahan multimedia dengan lebih lanjut. Pemilihan yang tepat dilakukan, audiens pasti akan menanti-nanti persembahan dari satu slide ke slide yang lain. Dan diingatkan juga, pemilihan dibuat harus menekankan perkara-perkara yang tidak menyentuh sensitiviti masyarakat. Kesimpulannya, animasi dalam persembahan multimedia adalah untuk menarik minat khalayak. Animasi juga mampu menimbulkan kreativiti dalam persembahan serta berupaya menterjemahkan konsep abstrak kepada bentuk konkret. Untuk menguji kefahaman pelajar-pelajar, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Nyatakan satu ciri yang perlu diambil kira dalam pemilihan audio-visual. Jawapannya ialah tidak menimbulkan kekeliruan merupakan salah satu ciri pemilihan audio-visual dan perlu diberi perhatian apabila hendak menggunakan audio dalam persembahan multimedia. Audio yang hendak diaplikasikan sama ada muzik atau bunyi-bunyian hendaklah sesuai dengan paparan yang hendak dipaparkan. Soalan terakhir ialah apakah konsep animasi dalam prinsip asas multimedia? Ya, jawapannya ialah animasi merupakan sebarang pergerakan yang diwujudkan untuk menimbulkan kesan. Dalam prinsip asas multimedia, animasi digunakan untuk mendapatkan pergerakan yang dilihat pada teks atau grafik. Penggunaan elemen animasi dapat menjelaskan sesuatu yang mustahil dan kompleks dalam kehidupan sebenar dan direalisasikan dalam aplikasi tersebut. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap pelajar semua berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya.